Daripada maklumat terkini yang dilaporkan ke CPRC Kebangsaan, duka cita dimaklumkan bahawa terdapat pertambahan 2 kes kematian berkaitan dengan COVID-19. Justru jumlah kumulatif kes kematian COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 88 kes, iaitu bersamaan dengan 1.66% daripada jumlah keseluruhan kes. Kes kematian ke-87, iaitu kes 2,657, merupakan lelaki warga negara Malaysia berumur 60 tahun. Beliau mempunyai latar belakang penyakit darah tinggi dan kencing manis. Beliau telah dirawat di Hospital Kuala Lumpur pada 30 Mac 2020 dan disahkan meninggal dunia pada 12 April jam 3.20 petang. Kes kematian ke-88, iaitu kes 5,252, merupakan lelaki warga negara Myanmar berumur 36 tahun. Beliau telah dirawat di Hospital Selayang pada 17 April 2020 dan beliau datang pada peringkat yang lewat dengan jangkitan radang paru-paru, iaitu Severe Acute Respiratory Infection. Beliau disahkan meninggal dunia pada hari yang sama, iaitu 17 April jam 10 pagi. Kementerian Kesihatan Malaysia mengucapkan takziah kepada ahli keluarga mereka. Untuk klip-klip berita yang menarik, jangan lupa subscribe YouTube Bulletin TV3.